lost my best friend to 23. She left her body in Harvard above me. I saw no shadow, I looked around, searched every building and home that I found. I saw no shadow, but felt a glow. The warmth inside me kept me afloat. Felt like heaven had found my bones and gave me comfort when I feel alone. Now you're gone, I'm alone. I guess it's time to get better. Through the pain, I will go alone. If I fall, break my bones, I will scream even louder. 'Cause I'm not dying alone. I lost my best friend to 23. She left her body in Harvard above me. I heard the heavens crying above me. They gained an angel, I lost a friend. I felt like dying again and again. I went through hell instead of death, but I keep fighting with each living breath. I saw no way out from where I stood. Felt like the fire had burned me for me. Now you're gone, I'm alone. I guess it's time to get better. I will go alone. If I fall, break my bones, I will scream even louder. 'Cause I'm not dying alone. I lost my best friend. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. So oh ya ke? Kejap saya betulkan balik kejap-kejap ni. Oh silap buat attendance eh. Best friend to 23. She left her body in Harvard above me. I saw no shadow, I looked around, searched every building and home that I found. I saw no shadow, but felt a glow. The warmth inside me kept me afloat. Felt like heaven had found my bones and gave me comfort when I feel alone. Now you're gone, I'm alone. I guess it's time to get better. Through the pain, I will go alone. If I fall, break my bones, I will scream even louder. 'Cause I'm not dying alone. I lost my best friend to 23. She left her body in Harvard above me.
Okey dah. So minta maaf ada kesilapan teknikal. Oh, pergi bantai 30 hari berlain. So yang ni kita abaikan eh. Kita abaikan yang attendance malam ni, silap tarikh ni. So saya dah create yang baru eh. Saya dah create yang baru. Boleh dengar ke, jelas ke suara saya? Belum mula lagi, kita ada 3 minit lagi. 3 minit lagi baru kita mula. Nanti orang cakap apa pula? Start awal kan. Tak apa, kita tunggu 3 minit lagi. So sambil-sambil tu kita try tengok-tengoklah apa yang perlu. So boleh isi attendance eh? Boleh isi attendance sekarang. So macam mana semua? Sihat ke? Sihat ke semua? Hopefully semua okey lah kot. So sementara tu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ramai dah sedih. Ramai yang dah sedih. So kita aduh. Ramai sedih lah pula. Tak tahu pula lagu sedih. Kan? Saya tak dengar lagi lirik dia macam mana. Okay, so without further ado, sekarang pun dah pukul 12. So kita boleh mula lah kot. Kan? Kita boleh mula. Sedih. Sedih. Jangan sedih, jangan sedih. Okay, so
Okay, so without further ado, sebab kita ada masa sejam saja. Kita ada masa sejam saja, so hopefully dapat cover lah everything hari ni. Lagipun tak banyak, rasanya tak banyak eh. So saya buka slide. Okay. Kita tengok slide. Oh, sorry. Okay, so hari tu kita stop sampai, kita stop sampai yang ni hari tu, minggu lepas. So hari ni kita akan sambung untuk convertible bond lah, sesuai dengan topik hari ni, convertible bond. Okay, so hari tu saya dah cerita dengan detail lah apa itu bond. So hopefully semua dah faham apa maksud bond kan. Ada yang masih tertukar lagi bond ni apa, kadang-kadang tukar dengan share. So dia bond dengan share ni adalah dua benda yang amat berbeza lah. Tapi satu function yang sama, iaitu untuk financing syarikat lah. Alright. Okay, kita sambung untuk bond. Hari tu kita dah cover calculation untuk bond pricing, and then macam mana kita nak calculate dia punya YTM, and then yang paling penting adalah efek YTM terhadap kupon ataupun kupon kepada YTM tu kan. Kalau kupon lebih besar daripada YTM, apa berlaku dan sebaliknya lah kan. Okay, so ini kita nak sambung berkenaan dengan bond lagi, iaitu convertible bond. Okay, convertible bond ni apa maksud dia? Dia ada special issue of bond, which is convertible bond. Dia bukan conventional lah. Conventional tu yang maturity dia sampai habis kan. Cuma untuk convertible bond ni, syarikat offer bond ni, yang mana bond ni boleh ditukar kepada saham. Convert, dia boleh convert daripada bond, bertukar menjadi saham. Dia boleh transform. Kita panggil sebagai convertible bond. Okay, so convertible bond ni, sebab kita tahu nilai bond satu ni normally adalah RM1,000 par value, and then we need to know lah, one bond equal to how many shares. One bond equal to how many shares, tu yang paling penting. Satu bond kita dapat berapa share. Daripada situ barulah kita dapat kira sama ada kita akan dapat profit ke, kita akan dapat rugi ke apa ke. Okay, so three main stages of convertible bond behavior are, okay, ada tiga senario, which is in the money. In the money maknanya kita dapat buat duit lah. In the money kita dapat buat duit, yang mana conversion price ataupun cost untuk tukar daripada bond kepada saham tu lebih rendah daripada harga saham semasa. Yang mana kita convert, then kita boleh jual lah, and then kita dapat untung. Itu in the money. At the money ni maknanya kita punya profit tu zero lah, tak rugi, tak untung. Dia macam balik modal lah kan. Okay, and then out the money adalah bila conversion price lebih besar daripada share price. Bila conversion price ni lebih besar, tu kita tak dapat buat duit lah. Yang mana kalau kita convert tu, kita jual, kita dapat nilai yang lebih rendah berbanding dengan harga bond yang asal. Okay, so kena tengok ada tiga keadaan ni lah. Okay, so kita tengok slide seterusnya. Conversion ratio ni maknanya berapa bilangan unit saham yang kita dapat hasil daripada satu bond. Right, so rumusnya very easy, which is par value ataupun normally 1000 divided by conversion price. So conversion price dia akan bagi tahu dalam soalan lah berapa nilai nak convert. Berapa nilai nak convert tu kan. Okay, so daripada sini kita akan dapat tahu berapa jumlah in term of unit, bukan RM, unit, berapa unit saham yang kita dapat hasil daripada satu bond. Okay, so kita tengok example kat sini. Laju sikit, tak apalah sebab senang kan. Okay, so par value is 1000 and conversion price is RM25. And then the market price of the stock is RM24. Harga saham semasa dekat pasaran sana RM24. Okay, while the current price of the convertible bond is RM880. Okay, so conversion ratio ikut rumus yang tadi, par value
divided by conversion price. Ha, that's why dia bagi maklumat banyak ni, sebabnya dia nak kita tahu yang mana satu maklumat yang diperlukan. So maklumat yang kita perlukan hanya power value dengan conversion price sahaja. Okay, which is power value 1000 divided by conversion price RM25. So kita akan dapat hasil daripada satu bond tu, kita akan dapat 40 unit saham. Ha, 40 unit saham kita dapat hasil daripada satu bond bila convert, eh, bila convert. Okay, so hopefully senang ni, senang je. Okay, then tadi conversion ratio, ratio ni berapa unit yang kita dapat. Okay, now kita nak tengok conversion value daripada nilai. Bila sebut value ni, jawapan dia of course dalam bentuk ringgit, eh. Of course jawapan dia dalam bentuk ringgit. Conversion value is the market value of the stock that will be received if the convertible bonds were converted. Market value, berapa nilai yang kita dapat jika kita convert saham, bond tersebut kepada saham. The higher the stock value, the higher the conversion value. Okay, depends on whether the stock price is high or low. So, if market price is bigger than conversion price, investor will make profit. Kalau market price, tadilah harga jualan lebih besar daripada harga cost untuk kita convert tu, maknanya kita dapat duit untung. Right. Dan sebaliknya, jika conversion price lebih besar pula daripada market price, advantage to issuer of bondholder. Dia advantage-nya bukan kepada investor, tapi advantage dia kepada bond issuer. Company lah, company untung jika. So, kita tak nak cakap pasal investor rugi. Cuma, kalau market price lebih besar daripada conversion price, investor dapat buat duit. Jika sebaliknya, commercial price lebih besar daripada market price, company yang dapat kelebihan lah, advantage. Okay, in term of formula untuk conversion value, okay, rumusnya adalah conversion ratio yang kita kira tadi, conversion ratio yang kita kira tadi, kali dengan current market price of the stock, harga saham semasa, which is kita patah balik pada soalan yang tadi. Yang ni tadi kan. So conversion ratio dah ada RM40, and then RM40 pula, 40 units of shares, and then times dengan 24. So jawapannya adalah RM960. So this one, kalau kita tengok, okay, market price untuk bond tersebut berapa? RM880. Jika kita convert, kita dapat RM960. Alright. Okay. So untuk conversion price, the number of share, dia sebaliknya lah. Kita convert daripada ratio tadi kepada unit of number of share tu kan. The number of share we receive is dependent on the conversion price. Tadi kan, berapa? RM25 tadi kan. Lah, kalau conversion price tu lagi kecil, maknanya kita akan dapat lagi banyak saham. Betul tak? For example, tadi 25 kan. Tadi 25, sekarang kita contoh kita letak 20. So 1000 bagi 20, kita dapat 50 unit saham. Kalau RM25 tadi, kita dapat 40 sahaja. So maknanya lagi rendah conversion price, lagi banyak saham yang kita dapat, unit lah, in term of unit. Okay, dan sebaliknya, if conversion price is high, for example, berapa kita ada, 50, for example 50 kan. Okay, kita akan dapat lagi kurang saham. For example 50, 1000 bagi 50, kita hanya dapat 20 unit saham kan. 20, yalah, betul, 20 unit saham saja yang kita dapat. Okay, so ingat, lagi tinggi conversion price, lagi sikit unit saham yang kita dapat. Lagi rendah conversion price, lagi banyak unit saham yang kita dapat. Okay. Okay, example, bond par value divided by conversion ratio. Yang ni dia tukar balik lah. Tadi conversion ratio, par value bahagi dengan conversion price. So sekarang kalau nak dapat conversion price, kita alih je lah, which is par value divided by conversion ratio. So ingat satu rumus je lah, conversion ratio tu kan. So you boleh kodek-kodek lah kan. Okay, so kita dapat conversion price dia, iaitu RM25. This one is nothing lah, tak ada apa pun. Cuma yang paling penting conversion ratio dengan conversion value tadi kan. Okay, next is conversion premium. Premium ni berapa yang kita dapat sebenarnya? Keuntungan yang kita dapat lah, hasil daripada convert, hasil daripada convert tersebut. Use when convertible bond is given the market price. Kalau dia bagi market price untuk bond tu lah. Okay, when market value of convertible bond
exceed the conversion value indicate the profit that the issuer will receive. Ni bagi pihak syarikat lah. Bagi pihak syarikat dia akan untung lah kalau convertible bond tu lebih tinggi daripada nilai convertible bond semasa lebih tinggi daripada conversion value, kan? Tapi dari sudut investor rugilah kalau you nak jual saham tu, you akan rugi, kan? You akan rugi in term of investor. So that's why saya dah tekankan awal dulu, you kena identify di antara you ni berada di pihak mana, berada di pihak investor ataupun berada di pihak issuer ataupun company. So dalam slide ni saya nampak macam ada percanggahan lah, sebabnya dia cerita dari sudut issuer, maknanya dia berada di sudut pandangan company lah, kan? So agak pening lah sikit nak baca, tiba-tiba pula ubah sudut pandangan, kan? Okay, when market price of common stock exceed the conversion price, it would benefit the investors if they convert their bonds into stock. Right, dia beli bond murah tapi bila dah convert jadi saham boleh jual mahal, kan? So itu dari sudut pandangan investor. So ingat kalau nak baca balik slide ni lah, kan? This one is sudut pandangan company, and then yang bawah ni adalah sudut pandangan pelabur, investor. Alright? So ingat, takut pening lah, kan? Takut pening. Okay, so formula is very easy, which is current price, harga semasa untuk bond tersebut. Alright, and then minus dengan conversion value. Alright, conversion value yang kita kira tadi, kan? Jika harga convertible bond tu diberi, for example macam contoh tadi, kan? Market price of Jaya Bersatu, tadi nama syarikat lain rasanya. Takpelah, kita abaikan. Ni contoh yang lain. Ini contoh yang lain. So if market price of Jaya Bersatu convertible bond is 880, conversion ratio is 20 shares, market price of Jaya Bersatu share is RM35. Okay, sekejap ada iklan. Sekejap ada iklan. I lost my best friend to 23. She left her body in Harvard above me. I saw no shadow, I looked around, searched every building and home that I found. I saw no shadow, but felt the glow. The warmth inside me kept me afloat. Felt like heaven, I found my bones and gave me comfort when I... Okay, maaf, ada gangguan sedikit. Ada gangguan sedikit, tak apa, kita sambung. Maaf. Kat mana lah tadi? Ada gangguan tadi. Okay, so ni contoh contoh untuk premium. Senyap dah semua, nak dengar lagu ke? takut nak dengar lagu ke? Saya nak pasang lagu. Okay, this one example yang lain. Okay, market price of Jaya Bersatu convertible bond is RM880. So ingat, RM880 tu adalah harga convertible bond semasa dekat Bursa Malaysia tu lah. Kalau kita tengok dekat Bursa Malaysia, harga dia RM880. And then conversion ratio is 20 shares. So conversion ratio dia dah bagi siap-siap 20, tak perlu kira lah conversion ratio. And then market price of Jaya Bersatu share is RM35. So harga dekat Bursa Malaysia untuk saham dia, bukan bond, untuk saham dia adalah sebanyak RM35. So sama ada premium ke tak premium, kita akan tengok, kan? Okay, so first kita calculate dia punya conversion value. Tadi pun dah cerita, which is conversion ratio times dengan market price dia, which is kita akan dapat 20 unit saham daripada conversion tu. And then kita tahu harga saham satu unit adalah RM35. So 20 kali 35 kita akan dapat RM700. Alright. Conversion premium adalah harga bond semasa, which is 880 tolak dengan conversion value tadi 700. So premium sebanyak 180. Okay. Conversion sebanyak 180. This one is quite easy lah, kan? Cuma yang technicalnya sikit adalah kita confused in term of term tu, kan? So saya pernah lah dulu ramai student yang confused nak ambil market price ke, nak ambil kejap market price of bond, kejap market price of shares.
So kena ingat lah, kalau market price of bond tu dia around RM1,000 lah. Dia takkan lari jauh, sama ada RM880 ataupun lebih kalau premium jadi RM1,200 kan. So harga bond tu mestilah dekat dengan dia punya par value. Alright. And then in term of share price harga dia mestilah puluh-puluh ringgit macam tu jelah. Kalau contohlah, kalau dalam biasa dalam finance exam ke biasa ke dia pakai RM20 macam tu lah. So dia kalau kita tengok nilai dia tu memang dah totally berbeza lah kan. Di antara market price of bond dengan market price of common stock. Right. And then jangan tertukar pula par value dengan market price of bond. So ramai juga yang tersilap. Alright. So kena hati-hatilah. So conversion premium berapa yang lebihan? Which is 880 harga bond semasa tolak dengan 700, so 180. Okay. And then ini jika soalan tak bagi dia punya market price of convertible bond. Macam tadi dia bagi 880 kan. Tiba-tiba dalam soalan ni tak ada, dia tak bagi 880. So kita nak ambil nilai berapa nak gantikan 880. So kalau dalam soalan dia tak bagi nilai market price of convertible bond, so kita assume dia punya market price tu adalah bersamaan dengan par value dia. So guna nilai par value. Jika dia tak bagilah. Jika dia tak bagi. Kalau dia bagi, tak ada masalah. Kita guna yang ni je. Kan? Okay, so next is conversion premium. Yang ni contoh kalau dia tak bagi market price lah kan. Okay. So this one in term of per share. Tadi in term of per bond kan. Yang ni quite easy and then soalan pun jarang tanya ni. Tapi senang je. Okay, so for example the conversion price of Zai Berhad convertible bond is RM40. Conversion price RM40. So 1000 bagi 40. Suppose berapa unit sekejap calculator. Allah. Dia main macam ni, dia tak boleh nak congak pula. 25 unit lah, suppose kan. Kalau kita dapat, kalau kita convert. Tapi in term of per share ni, kita tak perlu nak tahu berapa. Cuma kita boleh tolak terus je. Dia punya conversion price, tolak dengan dia punya market price. Dapat nilai premium untuk per share. Untuk per share. Macam yang tadi nilai dia ratus-ratus ni. This one is per bond. Untuk satu bond. Kan, untuk satu bond ni. Maknanya 20 unit yang kita dapat tadi. Okay. This one in term of per share. Untuk satu saham. Berapa premium? Berapa premium? So yang ni very easy lah. Conversion price tolak dengan market price. So 40 tolak 30. Maknanya premium RM10 per share. Untuk setiap satu saham. Alright. This one quite easy lah. Tak ada masalah sangat kot. Okay, and then kalau kita nak convert into premium, conversion premium yang macam tadi, just kali je dengan berapa unit saham yang kita dapat daripada hasil convert, kali dengan conversion ratio 25. So 10 tadi premium kali 25 dapat 250. Tak ada masalah. Okay. And then this one is in term of percent. So kadang-kadang dia setengah orang dia tak nak nilai tu dalam bentuk RM. Macam yang ni premium dalam bentuk RM kan. Premium dia dalam bentuk RM. So dia nak dalam bentuk persen jawapan dia. So kalau nak jawapan dalam bentuk persen, rumusnya kita pakai yang bawah. Kita pakai yang bawah ni. Yang ni pun boleh, tak ada masalah. Cuma kena kali dengan 100 jugalah. Okay, so conversion price tolak dengan market price of the common stock divided by market price of common stock. Macam tadi apa 40 tolak 30 bahagi dengan 30 kali 100 kan. Ni in term of value lah. Kalau ambil nilai yang penuh kan, nilai kali 25 tu kan 1000, kita punya par value tolak dengan conversion conversion value 750 and then bahagi dengan conversion value 750. So 250 bahagi 750 kali dengan 100 dapat 33.3%. This one is in term of percent lah. Tapi dalam soalan depends lah. Tapi saya rasa should be no problem lah untuk calculate this one. Alright. Dia macam ni tau.
dia saya kalau kalau saya lah, saya tak suka student hafal rumus. Saya suka student fikir secara logik. Kalau nak untung kan, kalau nak untung berapa berapa kita nak untung, kira je lah yang kita dapat, and then yang yang kita bayar, and then bahagi dengan berapa yang kita bayar, itulah keuntungan. So secara logiknya rumus ni tak perlu hafal pun, cuma kita kena fikir secara logik je kan. Lebih senang macam tu lah. And then kalau you you ingat cara kira tu macam tu, insyaAllah dia akan ingat sampai bila-bila. Kalau you hafal rumus, dia ingatan tu sementara je kan, ingatan tu sementara je kalau you hafal rumus. Kalau you ingat cara calculate secara logik, insyaAllah ingat sampai bila-bila kan. Itu teknik saya lah. Okay, so this one in term of per share, tadi dah kira 40 tolak 30 bahagi dengan 30 kali dengan 100. So sepuh sama, jawapan dia sama, jawapan dia akan sama, 33.3%. Tak ada masalah sangat. So apa yang kita perlu ingat adalah, first adalah conversion ratio kan, which is par value divided by conversion price kan. Second is conversion value, which is conversion ratio tu kali dengan market price of share. And then kira untung macam tu lah, kira premium kan, kira premium, and then kira premium in term of percent. Ada empat je, ada empat je calculation yang kita perlu ingat. Cuma soalan kadang-kadang dia nak trick kita, dia akan tanya soalan yang berkaitan tu, tapi secara logiknya kita boleh fikir macam mana nak jawab. Alright, okay, dah habis lah. Dah habis conversion, convertible bond. Very easy, cuma kena tahu konsep je lah. Kena tahu konsep, insyaAllah saya rasa tak ada masalah sangat lah kot kan. Tak ada masalah sangat. Okay, so minum air dulu. Ada apa-apa soalan ke? Boleh tanya soalan sekarang. Saya kalau nak tanya soalan tu, kalau boleh yang berkaitan lah kan. Nanti ada keluar soalan yang pelik-pelik pula. Ada soalan tak? Memang penat kalau kita nak hafal kan. Kalau kita nak hafal ratio, for example financial ratio kan, yang kita hafal sebelum ni hanya berapa, 14 kan. 14 rumus macam tu lah kot kita hafal kan sebelum ni. Tapi sebenarnya kalau dikirakan, ada member saya dia compile dia punya financial ratio tu yang seluruh dunia tu, financial ratio lebih kurang ada 70 lebih eh. Ada 70 lebih financial ratio yang sebenarnya ada. So kalau kita nak hafal, memang tak logik lah kan 70. So try tengok rumus and then fikir logik dia, kenapa dia kira macam tu. For example, kita ambil satu yang senang eh, which is current ratio, current asset divided by current liabilities. And then current ratio ni untuk kira apa? Untuk kira keupayaan syarikat untuk membayar short term obligation, betul tak? So kita tahu current asset ni yang kita ada semasa yang kita boleh guna duit tersebut, and then divided by current liability, which is kita punya obligation lah. Apa ni, obligation semasa. So that's why kita nak tengok, kalau for example ada orang minta hutang ke, and then kalau kita tengok financial ratio kita tu, sorry, current ratio kita tu, kita dah boleh menjawab. So that's why rumus dia current asset divided by current liabilities kan. So tak perlu hafal pun, fikir logik kan, fikir logik je. Okay, so tak ada soalan eh, tak ada soalan. Saya assume terror ni kan, dia agak teknikal sikit, tapi kita fikir logik kan. Kita fikir logik. So kita try buat soalan daripada pasir eh. Kita try buat soalan daripada pasir. Okay, so this one is soalan daripada pasir. Saya besarkan sikit kejap, takut tak nampak. Alright,
Okay, so ini soalan daripada Pasir tahun 2019 kalau tak silap. Saya asyik lupa je nak tanda tahun berapa. Tapi suppose okay lah. So markah dia kalau kira total tu 10, 14. 14 markah eh. So ada soalan B tu bernilai 6 markah. So yang ni tak apalah. Kita nak fokus kepada kita punya calculation je lah. Okay, so this company name Zillion Berhad plan to raise RM50 million. Dia nak tambah modal syarikat 15 million melalui issuance of convertible bond. Convertible bond. And then each convertible bond has a par value of RM1,000 as usual. And then 15 years of to maturity and 7% coupon rate. Okay. Dia punya maturity 15 tahun and then dia punya coupon adalah 7% eh. The bond selling price is $1,300. So harga jualan dia, market price semasa dia adalah $1,300. The conversion price is set at 20% below the common shares market price. So dia punya conversion price eh 20% lebih murah daripada dia punya market share saham, harga saham semasa. Okay, the firm common share are currently traded at RM25. So harga saham RM25. So dia cakap tadi 20% lebih murah daripada RM25 ni. So suppose you boleh kira terus lah kan, 80% daripada RM25 berapa? So conversion price dia around RM80 80% times dengan RM25. So you dapat RM20 kan? RM20. Okay, the company has 15 million common share outstanding. So ada 15 unit saham yang sedia ada, yang telah dikeluarkan sebelum ni. Ada 15 juta unit saham. And then the company expect that the operating profit, keuntungan EBIT eh, EBIT dia adalah sebanyak 2 million. And then bila dia issue convertible bond ni, dia expect dia punya EBIT akan meningkat menjadi 30 million. Oh, daripada 2 jadi 30. Melampau sangat ni. Daripada 2 million jadi 30 million within 1 year. Kan? Okay, the company is subject to a 28% tax. So cukai sebanyak 28% eh. Cukai sebanyak 28%. So yang 2 million tu akan dikenakan cukai. 30 million tu pun akan dikenakan cukai. Tapi dia tu dua senario yang berbeza lah. So before dia issue convertible bond, dia punya keuntungan 2 million. And then after they issue the convertible bond, they get profit 30 million. Right. So both of them will be taxed 28%. Based on the information, you are required to determine. Okay, first soalan, dua markah je. Dua markah ni sikit sangat ni. Conversion ratio. Conversion ratio. So before that, ini jawapan dia. Saya dah tulis jawapan siap-siap. Nanti saya share lah. Saya lupa nak share. Oh, saya bagi soalan saja tadi kan. Okay, so this one is dia punya maklumat. Par value 1000, maturity 15 years, coupon rate 7%, convertible bond selling price 1300, and then dia punya conversion price CP eh. Conversion price adalah 20% below the commercial market price, which is RM25. And then share outstanding 15 million units. And then expected operating profit 2 million to 30 million. So saya tulis macam ni lah, senang. So cukai 28%. So soalan first tadi dia minta apa? Dia minta conversion ratio 2 markah. Alamak, ni markah free ni kan. So this one is dia punya jawapan. So tadi tengok dalam slide tadi, conversion ratio equal to par value divided by conversion price. Okay, so in order to calculate this one, so we need to have conversion price dulu. Alright. Tadi dia cakap conversion price dia apa? 20% below the market price. So market price RM25. So CP dia adalah 80% times dengan, sebab bawah 20% kan. So kita ambil 80 terus lah. 80% times RM25. So we get RM20 dia punya conversion price. So saya lupa letak RM. Okay. So conversion ratio, dah boleh calculate lah sebab dah ada dua-dua maklumat kan. Par value dah ada 1000 divided by conversion price. Tadi je baru calculate 20. So 1000 bagi 20. So kita akan dapat 50 unit saham untuk setiap satu convertible bond. Alright. So dapat 2 markah. Dapat 2 markah. Senang je. Markah free ni. Okay, conversion value pula. Alamak, lagi senang.
conversion value, dia punya rumus adalah conversion ratio yang kita calculate tadi 50 tadi kan, times dengan market price untuk common share. So 50 units times 25 ringgit. So jawapannya adalah 1250 kan. 1250 conversion value. Okey, dua markah lagi. Alamak, senang sangat ni. Okey, number 3. Number 3, total number of share if the bond are fully convert. Yang ni tak ada dalam rumus kita tadi. Dalam rumus kita tadi tak ada, tapi yang ni kita kena fikir logik. Kita kena fikir logik. And then dia quite easy, tak ada masalah. So markah pun 2 je. So kita tahu dalam syarikat ni, Zedia ni, dia ada berapa tadi? 15 juta unit saham yang sedia ada sebelum bond tu convert jadi share tu kan. So bila semua bond tu convert jadi share, berapa unit saham yang ia ada sekarang? Tu je soalan dia kan. Itu je soalan. So kita tahulah satu bond berapa dapat unit tadi? 50 kan. Sebab conversion value tadi. Sorry, conversion ratio tadi. Conversion ratio tadi, satu bond kita dapat 50 unit saham. So kita ada berapa bond yang company tu keluarkan? Ni dalam soalan tadi dia beritahu awal, dia nak issue 15 million ringgit. Dia nak dapatkan duit sebanyak 15 million ringgit melalui convertible bond. So satu convertible bond kita tahu dah nilai dia berapa? 1000 kan? Dia punya par value 1000. So berapa unit bond kena ada untuk dapatkan 15 juta ringgit? Kan? Okay, so mana tadi? Okay, number of bond. Berapa bond yang kita dapat? Actually, tadi 15 million kita perlukan duit and then bahagi dengan par value. So sebenarnya kita keluarkan 15,000 unit bond untuk dapatkan 15 juta ringgit. Sebab satu bond nilai dia 1000 kan? So sekarang kita kena keluarkan nilai sebanyak ni lah bond untuk dapatkan 15 juta ringgit. Okay, now total number of share if bond are fully convert. So kita ada 15,000 unit bond and then kita tahu satu bond 50 unit saham yang kita akan dapat kan bila convert kan. So 15,000 unit bond kali dengan 50 ni apa, conversion ratio, and then plus dengan saham yang sedia ada dah sebelum ni, which is 15 juta unit kan. So 15,000 kali 50 kita akan dapat 750,000 unit, tambah dengan 15 juta unit yang sedia ada. So jawapannya 15,750,000 unit saham. Boleh faham ke? Boleh faham. Ni logik je. Sebab dalam rumus tadi tak ada kan, dalam slide tadi tak ada cara calculate yang ni. Just kena fikir logik lah. Kena fikir logik je yang ni. Very easy je. Tapi yang ni agak mencabar sikit, banyak maklumat pakai kan. Tapi markah still lagi 2. Kena kut sikit yang ni. Tak apa. Okey. Boleh faham ke? Boleh faham lagi eh? Okay, next is last question eh. Last question is question number 4, which is dia suruh kita calculate EPS, earning per share. So saya yakin semua masih ingat lagi rumus EPS macam mana. Macam mana rumus EPS ha? Dah nak gerak ni rumus EPS. Kena ingat lah kan. Bukan ingat, kena fikir logik lah kan. EPS ni maksud dia apa? Earning per share ataupun keuntungan bagi setiap satu saham. So rumus dia, daripada nama dia ni pun kita dah boleh buat rumus dia kan. Kita boleh elaborate dia punya rumus, which is net income divided by number of share outstanding. Sebabnya kita tahulah untung bagi setiap satu saham tu kan. So nama dia ni dah menggambarkan rumus dia sebenarnya. So this one is logic jugalah kan, based on logic. Cuma apa yang kita perlu kira, EPS before conversion and after full conversion of bond. So dia minta dua jawapan, satu before, satu after. Alright, satu before dan satu after. So markah dia agak mahal ni, 8. Tapi calculation tu tak payah pun, senang je. Okay, so ada dua jawapan kat sini, EPS before conversion, EPS after conversion. Alright,
So rumus dia saya derive daripada rumus EPS yang asal lah, which is net income bahagi dengan number of shares outstanding. Cuma net income dia tak bagi, tapi dia bagi EBIT tadi kan, berapa? 2 million before, 30 million after kan. So EBIT ni bukan net profit lagi eh. So untuk dapatkan net profit, kita kena kali dengan cukai lah kan. So cukai tu jangan kali direct, salah lah. Kalau you ambil 2 million kali dengan 28%, itu adalah jumlah cukai yang perlu dibayar. Tapi kalau you ambil 2 million times dengan 1 minus 0.28, you akan terus dapat net income. Yang ni pun saya simplify sikit lah, sebabnya masa Fin 320 pun dah belajar kan. Okay, so 2 million times dengan 1 minus tax and then divide by number of share outstanding yang sebelum convert, which is kita ada 15 juta unit saham tadi kan. Dia dah mention siap-siap lah dalam soalan, 15 juta unit saham. So 2 million times dengan, okay, kita kira 2 million times dengan 0.72, so kita dapat 1,440,000 then divided by 50 million. So kita dapat jawapan dia RM 0.096, ataupun kalau you nak convert into sen pun boleh RM 10 sen lah. Kan kalau kita bundalkan dia jadi RM 10 sen. 10 sen je keuntungan bagi setiap satu saham. Okay, and then EPS after conversion, which is rumus yang sama, cuma maklumat yang berbeza lah sebab yang ni yang selepas kan. Okay, so EBIT dia cakap tadi bila dah convert, bila dah keluarkan, ia punya EBIT jadi 30 million kan. 30 million times dengan 1 minus tax, and then divided by number of share outstanding yang kita baru kira tadi, soalan nombor 3 tadi kan. Ni jumlah unit saham yang baru, which is 50,750,000 units. Alright, so kita bila kita kira ni, kita dapat RM1.37. Lonjakan yang amat besar lah, daripada 10 sen jadi RM1.37. So EPS, so this one you dapat beza lah, before and after. Alright, before and after. So ingat eh, after ni number of share berubah and then net income pun berubah, dua-dua berubah, dua-dua dia akan berubah, tak ada masalah. Okay, so senang je, senang je convertible bond, tak ada masalah langsung kan. Ada apa-apa soalan ke? Kena masuk chapter baru. Okay, so this one saya save file. Size convertible bond save dalam bentuk PDF eh. Okay, so tak ada soalan, faham eh? Oh, tak ada masalah. Saya share terus jawapan tu dalam kita punya group. Tak nak masuk chapter baru lagi. tak masuk. Esok kita masuk chapter yang baru. Oh. Okay, so saya dah masukkan dalam group jawapan. So boleh tengok lah. Dah masuk terus.
So esok pun tak ada masalah eh. Esok topik kita adalah preferred stock. Alright, so yang ni pun you all dah biar banyak kali dah dengar. Banyak kali dah dengar kan. So hopefully no problem lah for preferred stock. Okay, so kalau tak ada soalan apa, itu je lah kot kan. So boleh cuba cari pasir. Boleh cuba cari pasir dalam EQPS tu, banyak pasir. So boleh tengok-tengok soalan dia yang berkaitan dengan convertible bond. Kalau ada masalah boleh tanya dalam grup WhatsApp. Biar member lain pun boleh tengoklah apa masalah kan. Ataupun mungkin kadang-kadang saya tak available ke, member nak tolong jawabkan ke, boleh, tak ada masalah. So that's why kita ada grup tu. Grup tu penting lah untuk bincang eh. Untuk bincang jawapan ke apa, tak ada masalah. Kita belajar ni tak perlu malu kan. Member support member kan. Cetulah, biasa je lah. Okay, so itu sahaja daripada saya untuk hari ni. Okay, so insyaAllah kita akan jumpa esok pukul 2 petang. Kita akan live lagi insyaAllah. Okay, so itu sahaja daripada saya. Wabillahi taufiq wadaya. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Hey, this is a story I hate.
I think we could do it if we tried.